Yela. Okey, ni apa? Pisau. Apa dia ni? Pisau. Ni kain ni papa. Ha? Ni kain ni papa. Oh, aku guna ni dulu kot. Kita hang buka kampit. Ha. Ah. Hul. Itu boleh tu. Kau nak main dua bos je ke? Eh, tengok je lah Hakim. Oh, ini ayak kan nak lari nanti. Ni apa dia ni? Tanda dia ni? Aim tak? Aim? Aku yang hilang. Oh, okay. Syamir tanya aku main dengan siapa. Dengan. Hey, why don't you just jump right into the pot? Be one with your garden. Aku buat apa ni? Dia nak tanya ke orang apa? Buat ni ke? Tu benda tu ni. Aku dah full dengan. Oh. Oh, ibu lah. Ibu lah. Betul aku entah dia jalan. Kampung orang yang sama kot. Tak apa, ada tali dah tu, aku memang full ke? Haa, ah, okey. Tak sampai tu. Thanks, Cody! Kena pun sikit tu. Main dengan Akif. Aku mau. That's how infections work. I know. But how can take over this fast? It must be really powerful. We have to save the garden before it dies. Ambil seram juga. Tengok juga. Tengoklah semua. Kau senang kita ada bawa. Kau kena belakang tak? Belakang tak. Well, that'll teach him to stay away from my garden. You nailed it, Cody. Oh yeah, cactus style. Huh? Wow, you're so pretty, Cody. I know, right? Oh, and I think I can help you across. I can play go. Kau nak kanan tu kan? Kau nak kanan lah. Asal-asal. Kau tu hantar pergi sana. Hantar grow down tengok. Grow down je lah. Biar tu. Dah ambil lompat tu kat sana. Ha. Dalam lompat kat tu. Tak boleh kan? Tak nak pindah awak. Tu dah lompat tadi tu tak boleh. Oh tu. Allah. Ha. Grow lagi. Kalau hang grow dah ni, tiga segi. Tak boleh grow. Ha. Tu. Kali banyak kot. Ha grow ni. Ya, cun. Dah tahu apa dia pun? Oh, kalau aku cancel, aku main ni balik. Arwan. Bapa kata tunggu. Kan kena katuk ni ke benda-benda tu? Eh, sekejap. Ada benda-benda tu tak kat situ? Haa, nah, nah, nah. Katuk benda kuning tu. Oh, kan kena bantu hang kot. Haa, kena bantu. Okay.
This is as far as I can stretch. Oi, Shadow. It'll be fine. We just have to chop it all up, right? Well, I hope it's that simple. Mano, eu vou botar. Did you hear that? Yes. Did you see that? Yes, what was it? I don't know. Oh. Oh, that looks pretty angry, mate. Yes, it does. Time to whack some weeds, Cody. Hello, I'm wrong. Oh, sakitnya. Tak nak kata apa. Nak aku nak buat apa ni? Ambil mak ayam, tarik ya. Hold it down, Cody. Ambil tarik kan? Tunggu dia hidup tu baru dia tarik. Haa tu. Tak dah tu. Haa tarik. Ui tak dah tu, aku nak tarik tu tembok aku tu. Ui tak dah tu. Kan dah bawa pergi perang. Aduh. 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 Ayeng. Ha? Tari. Wah. Aku tak boleh nak berdepan dengan dia orang tu. Mampu tu. Apa? Ice it up, man. Oh, tu. Weh. Kan. Oh, tak ada kan. Nah, nak kereta. Ni aku longkang ni. Allah. Langgaklah. Oi. Dah mana? Ya duit. Allah. Aduh. Allah dong. Okey. Damn, we are things. Didn't
More purple crap coming up. We're gonna need some major weeding, mate. I think I've got the knack for it by now. Yeah, you do. Thank you for helping me out. It's actually quite rewarding. I know, right? Maybe you have a green thumb after all. Nah. I just find it satisfying to shred anything in my way. Lucky me, we're on the same team. Nak pula ni, ada shield ni tu. Aku rasa nak tak nak shield ke. Oh, dia tak boleh belakang aku duduk ada. Oh, dia perlu spawn je lagi. Kita tak nak. Kita tak duduk. Ui, saya puan ambil lain pada. Ui, oh, tak boleh. Aku duduk dengan pukul teruk. Tak kita. Cuma indah dia. Oh. Ya. Sisi. Oh, kita dah ni mana ni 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 ni. Tahu dia? Mana mana? Oh, mana mana ni? Ambil aku. Wei, aku pergi mana? Macam mana aku? Oh, aku nak tu tunggu sampai. Right on.
Can you get us out of here, Spidey? Whoa! Where are we going? Yeah. Oh, I think I'm starting to feel sick again. Oh, did I? Epa. Berhenti tempat dia. Hey Spidey. Doing all right? Tak ada net lah weh. Eh boleh lah hantar kartu dulu. Pergi kat bawah tu. Kan ya. Ha. Pergi lagi, pergi lagi. Oh, yang ha, tu. Ini tu aku ni kat bawah. Very strong spider. Very proud of you. Chamin ada buat parti ke? I've never had a pet spider. Yeah. But you're just so cuddly. Cody, hold on tight for this part. Yo, get down here. You've got some nice grips, little spider. Lojoh dia macam kita yang kontrol ni. Kita yang kontrol ni. Oh, kena terpukuk. Dia orang menyerang. Tarik. Isyak juga. Han tarik benda. Kena tarik je lah. Eh, aku tengok yang hang. Aduh, gelong aku. Aku tengok skrin hang. Elok kok lu silap lah. Padau member. Dia pandai. Ranging aku tengok screen ni ha. Selamat aku tak jatuh dengan ayak ni. Tengok. Oh tak ada kan. Member tengok screen ni. Member tengok screen kita lah. Lah. Farid pun nak tanya, main dengan Kai ke? Sekejap aku reply Farid kat. Haa, ok. Tak boleh. Okay, jom. Kenapa aku macam patah balik? Basuh, menunggu ni.
Tembak ayak. Aku nak lalu. Oh. Tembak ayak kat tempat aku nak lalu. Mana? Tak nampak oh ni. Aku belah kiri. Atas ni kencing. Satu lane lah. Hambuk satu lane tak apa. Tak payah atas dan bawah tak apa. Satu lane lah. Bagi aku jalan lah. Okey, cun. Lepas tu aku tarik datang ni lah ni. Untuk hang ni pasal. Ha. Hampir melekat kat situ. Tarik ni? Tu. Ni hang hampir belah kanan. Belah kanan? Hampir melekat hang punya spider kat situ. Pergi bawah ni. Bawah ni. Haa, tu pergi. Okey, yeah. Thank you for the ride again, Spider. Oh, bang hajak. Selamat aku lompat. Aku nantar lagi tau. Tak boleh lama-lama ni. Dia berontam aku. Tarik kat mana tu? Mampu ya aku duduk tahan. Bah aku punya tarik tu tak boleh bergerak. Oh, tunggu. Tanya-tanya, oh Allah. Dah guna ibu dia ni, bodoh tu. Ha? Oh, aku dah lepas. Weh. Tahan, ho. Allah, hai. Bagi. Oh, anak nak kecah. Haa, tu. Oh, mampu ya, mari. Alah. Kena bom. Jimbit. Anak nak kecah, bodoh hati. Ayam mati. Hatim buah, kena guna buah ya. Ha, apa bu? Jom.
Allah. Kita lepas rekod aku. Ha tu. Ih, punya lodi tu. Thanks for having my back, Cody. All in a day's work for the cactus man. Wait, man. Ni? Ha tu. Kita elok depan. Pelan-pelan ke dalam ke dalam. Tak boleh? Jalan pelan-pelan ke airport daripada tempat tidur. Maybe a rat. No, it looked huge. Well, it didn't attack us, so it's probably friendly. I hope you're right. I'm starting not to like this. Do we really have to go in? I don't see another way out of here. Please don't eat me, Mr. Set the Beat. Please don't eat me. I think it's dead, Cody. Damn! They're so loud! Oh, no. The moles! The moles? Yeah, I told you. They ruined my garden. We're going to jalan-jalan pelan-pelan. Oh, wow. Adik Lena. Adik Lena. Ni. Lompat dulu, lompat dulu, lompat dulu. Tak jalan aku yang kau langsung. Dah, dah. Hang aku tak boleh selompat sekali. Kalau hang lompat, aku kena berhenti. Oh, ya. Yeah. Alah, kita lompat sekali. Kuat kot. Ya, ni tengok lah. Haa, hampir, hampir. Hang lompat tak apa. Aku tengah jalan. Kalau hang jalan, aku lompat tak apa. Dia jangan dua-dua lompat. Oh, begitu pula. Boleh lah itu. We made it. My heart is racing. Yeah. Hey, Cody. I'm glad you want to take care of the garden again. I really want to get rid of all these pests and infections. They don't belong here. Yeah. Let's keep going then. On your own boot. Wow, look at you. You look so soft and sneaky. Haha, just come on. It's not like this is comfortable. Hey, you better keep that sickle away. Hello, yeah. Hello. Careful, Cody. Don't wake the giants. I'm super careful. You're the one who isn't a sneaky bush. Oh, man. Okay. Yeah, go on. Maybe they're heavy sleepers. I don't want to take that bet. Yeah, son. Yeah, go. Keep moving and deal with it. Go. Oh, yeah. Aim carefully, mate. Wait. Dia belok buat dah jalan. Yuk dah minum buahnya. Aku nampak tak sebab. Kira-kira. Look at all of them. They're ruining my garden with their tunnels. Shh. Save it for later, Cody.
Oh, bang, kena lagi situ rumput kan. Aku nak berhenti tahan ke ya. Nak. Jauh sangat tu. Okay. Mana hang lajak? Member lajak. Ringgit member. Dia bangkit lah. Aku nak jalan tengok lah. Dia nak buka tadi ni, belakang sikit ni. Dia kan, free kan? Saya yang kena tengok balang, jangan balang kan? Yang tu. Ui, okey. Okey, okey. Lari, tengok lagi. Lari, tinggal. Tinggal memang. Tinggal memang. Allah, lubang. Jangan lupa jangan lupa. Nak arah.
Eh? Weh? Oh, kena tunggu pemain kot. Ha? Tunggu pemain? Oh, tak faham. Tapi, adanya macam tinggi pun bagus. Kau kena tunjuk lubang tu. Lepas tu aku bagi pakai kabel yang besar tu. Bukan main tu ha. Cucuk bawah dia. Lepas tu ni pergi bagi kat mama. Dah berapa ni? Jalan terusnya. Ikut-ikut-ikut. Wuih, bagi tu dia. Jauh, dia lompat tu. Pusing. Lari je sampai tak kan? Ada benda melak ke? Buat ni apa ni? Ni orang ni hijau ni. Orang tarik? Ada benda ni? Masuk orang soalan tu. Oh tu ni. Masuk orang kata kot. Jauh kot. Nanti pun nanti.
Itu ya, belajar. Belakang kan. Nanti ni ujung, Allah. Bodoh. Ada orang tu kan? Di depan tu. Depan aku ni, depan aku ni. Oh. Haa, tu. Oh, sebelah dia. Haa, tu. Habis mati aku. Oh, dia kena cepat kan? Aduh, hee. Look at that cool. Hey, I got a bright idea. Jump on. All right, give me a boost. Okay. Oh, bam. Main itu kan? Dari kan? Kan? Di kanan. Kanan. Kiri. Dah. Belah sana pula. Okey. Hak tengah. Okey. Jom. Kanan. Kiri. Kanan. Kiri. Kanan. Tak elok macam tu, eh. Sakit. Boyak dalam tu. Tak boleh. Ah, oh, ok. Mana dia rumput lah. Wah, kena rasa markah bunga. Wow. It's really magical watching you make all that grow. Thanks, May. See? This is why I love gardening.
Come on, come on. Look out, May! More creepy critters! I'm ready to shred them up! Yeah! I'm fed up with all of the creatures! Oh, Lord. Pests! Get out! Hey. My greenhouse! You want some of this? How do you like this? Hold on, buddy! Allah. Benda yang sama, okay. Sama. Banyak. Kan banyak, dia banyak lah ni. Ni, tahan pijak tu, dia banyak. Mana? Sabar. Om sabar, Yujian. Saya nak ada dulu. Anak gelap kan? Kita buah tu. Anak steel gelap. Tak kena dah. Rampai lah weh. Haa, boleh juga kan? Okay, hit him. Oh,
rebut lagi kan. Pergi basuh tangan lagi. Ah, pergi basuh tangan. Tunggu apa ni? Siapa tu? Antara tekan je, siapa tu? Oh, hang eh. Hang tembak ayam, hang tembak ayam kat purple tu. Oh, okey. Jadi tomato. Ya, aku minta aku nak hilang. Kau hang lompat betul jangan lepak kamu kau ni. Ha. Nak hang tembak ayam aku nak hentam ni boleh. Boleh je. Oh, okey bang. Pergi kan? Dah! Oh, dia pelan-pelan tu pun. Punya ada kemul. Dia macam penat kalau dengan bini macam mana. Cuma ayak ni, cuma ayak ni. Oh, ada benda-benda. Oh, bunyi. Pelak depan kat gua tu celaka. Pandai dia orang buat tu. Babi rajuk. Rajuk. Aku rajuk. Elak kan sakit hati. Kalang ke tahu ke kan? Asyik gitu. Bingung aku dah. Wih, sikit sangat tu. Hanat.
Cody, I always knew you were a couch potato. Really? You really think now is the time for jokes? Yeah. Tembak ayat ada. Ni tembak ni. Mana? Oh, belah sana. Lagi. Ni. Weh, hantar buat yang mana weh? Sini. Oh. Dah pun 3 ekor lah. Oh. Hmm. Ui, teman lah. Tembak ayak, tembak ayak lah lalu. Makan dulu. Tunggu sekali ya. Tunggu saya minat habis ni. Bau ho. Oh, mana aku lompat? Tu kunci dia pula tu. Apa ni? Ini mah kat situ ni. The power of citrus prevails over